Tiga orang mengecoh dan seorang sesak nafas akibat kebakaran yang meranapkan sebuah rumah panjang. RH, Petir Igoh Nangemujan Strang, di sini. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak berkata bagaimanapun, kesemua 129 penghuni terdiri daripada 59 orang lelaki dewasa, 57 orang wanita dewasa, 6 orang kanak-kanak lelaki dan 7 orang kanak-kanak perempuan berjaya menyelamatkan diri. Turut musnah 3 buah motosikal yang diletakkan berhampiran rumah panjang berkenaan. Kesemua 33 pintu rumah panjang terbabit musnah terbakar 100%. Sebaik menerima laporan kira-kira pukul 3.32 minit petang 31 Mac 2023, pasukan dari Balai Bomba dan Penyelamat, BBP, Betong segera digerakkan ke lokasi yang terletak sejauh 22 km dari balai. Sebaik sampai di lokasi, pasukan bomba menggunakan sumber air sungai yang berdekatan untuk memadam kebakaran.